Hello, welcome back to channel Aman Nasihan. Okay. Hari ni saya nak tengok reaction masing-masing. Saya nak cakap dengan dia. Sebab selalunya saya memang cakap dengan dia pun, tapi tak ada orang nampak. Tapi hari ni saya nak cakap depan orang. Okay lah, tak adalah gurau. Okay lah, dia orang takut ke? Tak tahulah. So kita nak tengok reaction orang macam mana. Let's get started. Okay, sekarang kita nak kena ke siapa dulu? Masya, Masya kat mana? Masya kat mana? Cakap hai. Cantik. Masya memang cantik. Hah? Mana boleh terjun? Janganlah terjun. Duduklah sini tau. Hah? Benda apa? Panggil Masya. Ni dia suruh panggil hang. Nak cakap dengan Masya. Tak. Macam ni cerita dia. Masya dia takkan percaya sebab saya tak boleh sembang dengan awak. Nanti orang ingat saya ni gila. Awak tahu tak? Ini saya nak awak terjun. Tak adalah saya sayang awak. Awak tak boleh terjun. Oh, tahu tak? Ya. Apa? Janganlah. Mainlah sini. Okeylah, sekarang ni dia lapar. Bagilah dia makan. Dia nak makan apa? Mulut dia tak boleh buka. Ya Allah, buat apa ni? Tak tahu. Kenapa simpan patung macam ni? Cantiklah. Tapi rambut dia kusut. Tak tahu kenapa. Dah sikat pun dia macam lagi. Apalah. Jangan kenapa ni. Kenapa apa? Macam ni. Okey. Masya tak suka. Masya tak suka awak ke? Masya tak suka awak. Aku gila-gila. Tak nak lah. Kenapa? Masya tak suka awak. Tak, Masya marah saya sebab awak. Awak tahu tak Masya marah saya? Marah. Sebab awak! Hei. Ni. Tak ada dah. Tak marah. Duduk. Masya? Sebab awak saya kena marah tau dengan Masya ni. Ya Allah. Dia kenapa ni? Tak, saya memang dengan dia. Gurau-gurau. Kita orang suka gurau macam tu. Dia dengar aku. Yelah, dia tengah cakap. Dia cakap Masya, Masya jahat. Ha? Dia kata Masya, Masya tak suka dia. Tak apa. Saya kan ada. Cakap hari tu nak buang. Kenapa nak buang pula? Tengok tu, dia cakap depan awak. Dia suruh awak, dia suruh saya buang awak. Dia suruh saya buang awak. Jangan lupa. Ya Allah, dia saya... Weh, ni sibuk. Kenapa? Saya lah. Kenapa hang takut dengan dia? Dia patung je lah. Aku takut. Ha. Tapi macam tak boleh. Tengok ni. Okey. Sorry. Okey, lepas ni, kita nak pergi mana? Awak tahu tak, hari tu kan saya buat konten TikTok dengan awak. Lepas tu, semua orang cakap dekat TikTok tu, awak seram. Awak tahu tak? Tapi saya tak pernah tengok awak seram. Tak pernah rekod. Tia, kenapa hang macam ni? Kenapa hang buat aku? Aku tak buat hang, dia yang buat hang. Tak pernah mengganahkan. Dia yang buat. Dia suruh. Pelik lah. Dia suruh. Alah. Awak tengok awak. Masya pegang sekali je. Tak nak. Peganglah. Pegang. Kenapa Masya takut? Gila, tak ada main-main ke ni. Janganlah. Kenapa Masya takut dengan dia? Gila lah. Tiba-tiba keluar cakap suara. Aduh, kena marah pula. Okay, tak apalah. Tak tahulah. Itu je lah reaction dia. Okey, awak duduk sini. Mana boleh macam tu? Nanti diorang takut dah. Kalau diorang takut macam mana? Ya, beramu. Ya Allah, nak apa si A? Ya Allah, ya Allah, nak apa
Dia tak suka, dia tak suka awak lah. Dia kata perempuan tu jahat. Buat apa nak simpan dengan mungkin buat simpan dengan awak kan? Awak tahu tak? Awak tahu tak? Sebenarnya kan sejak saya duduk sini kan? Kan? Saya tak naklah. Takkan cakap macam tu. Dia kata, cakap dekat Juna, kalau takut, janganlah layan. Kalau takut, boleh cara takut. Dia kata, kalau dia lah. Kenapa? Dia kawan TA. Dia kawan TA. Dia selalu teman TA kalau TA sedih. Kenapa semua orang cakap awak jahat? Apa nama dia? Nama dia? Teo. Apa? TA Teo. Kelakar. Oh, suka Cik Neng ke? Tapi dia suka Cik Neng. Dia suka Cik Neng. Dia kata Cik Neng kelakar. Cik Neng. Dia suka Cik Neng. Peganglah. Dia kata dia nak main dengan Cik Neng. Tak, dia kata dia nak main dengan Cik Neng. Tak nak. Pegang je. Tak nak. Kenapa tak nak? Takut. Takut apa, patung? Dia kata dia suka Cik Neng. Dia tak disuruh, disuruh. Dia kata dia, sebab Cik Neng kelakar, tengok dia gelak. Beli lah, dah lah Tia jangan buat main lah patung tu. Tia main-main tu. Tia suka patung. Lepas tu, tapi banyak-banyak patung. Patung ni je yang suka teman Tia main tepuk-tepuk amai-amai. Melotak je. Betul, tapi sekarang ni, tengok tapi sekarang ni dia tak nak main dengan Tia. Tepuk amai-amai. Betul tak nak. Selalunya dia main dengan Tia, tapi dia kata dia malu, dia tak suka ada orang kat sini. Buang dia. Kenapa nak buang pula? Bahaya kenapa? Bahaya, tak boleh. Tak boleh. Simpan dia dalam hari. Kenapa semua orang tak suka awak? Simpan, buang. Kenapa? Tak suka? Tak suka lagi dia suka. Sini lah. Okey, okey. Tak sini. Tak sini. Sini lah. Sini lah. Tengoklah Tia. Jangan tak suka. Jangan tak suka. Tengok. Kalau suka. Lagi. Dia okey je. Dia jangan orang tak suka dia. Sini je. Tak sembah dengan. Tak. Kenapa? Kenapa? Kenapa hari tu memang tak suka patung ni? Kenapa? Tak tahu. Tak pun. Patung biasa je ni. Cik ni dah suka dia. Tak tahu. Cik ni dah suka kat dia. Tak, bukan. Cik ni dah suka kat dia. Bukan. Tengok. Cik ni dah suka kat dia. Tengok. Nampak? Cik ni sekarang dengan TA. Tak mandi kau. Hei! Jangan telak lah! Malu lah! Okay lah, tak apalah. Cuna tak suka. Cuna sini lah! Jom. Awak tahu tak macam mana saya tahu Amor dia bagi tahu saya awak kat dapur. Jomi kan? Dia bagi tahu saya dia dekat dapur. Jomi tak? Sini tak? Okey lah. Sekarang ni tadi awak cakap awak lapar kan? Sekarang ni awak special seat, awak duduk atas meja. Lepas tu awak minum. Kau minum tau. Ya Allah, buka lah mulut. Ya, boleh. Janganlah pegang patung tu. Tak boleh. Dia buatlah pelik-pelik. Dah, dia tengok muka dia. Tengok muka dia betul-betul. Mhm. Blusher. Milo bau Coca-Cola dah. Awak degil lagi cakap saya. Meja. Tak, meja. Awak sibuk je.
Aisyah nama dia apa? Nama dia apa? Rokia. Bukanlah. Tak, tak payah layan Amar tu kan? Amar tu memang macam tu. Sini jap. Baik saja sembang dengan patung macam awak. Sekurang-kurangnya, sekurang-kurangnya tak adalah sakitkan hati saya. Habis baju awak kena basuh tak? Mana mak awak? Mana mak awak? Tak apalah. Tak apalah saya jadi mak awak, okey? Ni awak ni nak apa? Bella, saya nak patung ni. Nak buat apa? Dia tak suka you. Dia kata you jahat. Dia kata you boleh bawa benda buruk untuk I. You bawa nasi malang, dia kata. Siapa cakap? Dia kata. Dia berpakaian berasa tak elok. Tengok tu, dia cakap awak jahat. Mana ada dia cakap apa pun. Okeylah, sekarang ni kita main tepuk-tepuk amai-amai nak. Maya, Maya. Tepuk amai-amai. Tak payah! Awak cakap dia buruk! Tak, dia punya make up je. Make up yang elok. Pernah make up. Awak cakap dia buruk kan? Tak. Dia tak suka awak. Dia kata kalau awak pegang dia sekali je, awak tunggu nasib awak. Apa? Ha, mana tahu dia buat apa? Tepuk amai-amai. Tak nak. Dia malulah. Dia malu. Dia tak nak main dengan saya. Dia malu sebab ada orang. Selalu saya main dengan dia tepuk amai-amai elok je. Tepuk cepatlah. Tepuk amai-amai. Cepatlah. Selalunya main elok je. Alah, main dengan patu pun nak koyak. Tak, selalunya dia main. Dia layan je. Dia power je. Dia tak nak geram macam ni. Malam je gerak. Dia jom, eh? Meh, meh. Jom, eh? Takpelah. Kita tak yang sembang dengan orang gila. Orang, mak kata, mak saya kata kan, orang gila tak boleh layan. Kalau layan, nanti kita yang gila. Ya, layan orang gila ni jap. Bye. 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 Kamu tu tak ada raya. Tak sibuklah. Ada lah. Bye. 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 Ah, itulah kata lagi bukan-bukan. Eh, tak apa. Ah, kata lagi bukan-bukan. Ah, minat patung. Ah, takut apa. Ah, sekali lah. Dekat ni bandar. Sebab banyak-banyak patung-patung ni je comel. Waktu buka tu comot ni. Tantangkan orang tu kan. Kau jangan. Tak. Muka dia comot masalahnya. Tantang orang tu jumpa. Lepas dia jual. Kau tengoklah baju dia. Bau-bau tak? Tadi dia minum Coca-Cola. Waktu tumpah. Mana ada mulut ni? Mana boleh buka? Ya. Rambut dia sama macam aku kan. Dia suka Ilya. Baik kau main. Kalau kau main tengah aku daripada kau main dia. Pegang. Anak. Peganglah sebelah. Apa nak? Woi. Tak, dia kata dia nak tengok TR dengan Ilya. Dia kata kalau tak Ilya tak suka, biar je lah dia duduk situ, dia kata. Nah! Wei! Kenapa semua orang tak suka dia? Kenapa semua orang tak suka dia? Tak nak dah. Belah Ilya tak suka dia, dia nak cari siapa yang suka dia. Nak main orang lain pula. Oh! Mirumi tak takut ke? Hai, Mai.
Raja je nak kacau. Alright kan? Ha? Tak nak gelak. Tak tahu. Raya bukan? Kenapa? Tak ada siapa pun berani pegang dia. Kenapa? Ha? Comel kan? Comel dia ada apa ni? Janganlah kata kat dia. Ni siapa Aiman punya nak pinjam? Ambil lah. Duduk sini diam-diam tau. Duduk baik duduk situ. Duduk sini diam-diam tau. Tengok sana. Ni nak tengok Aiman. Ayah. Main. Mainlah dengan dia. Suruh dia duduk depan tu. Awak ha ni. Duduk sini. Ni. Kita tak nak duduk situ. Tapi kita nak duduk mana? Janganlah suka duduk kat sofa. Degil lah Aiman ni. Nak buat apa eh dekat Aiman ni? Degil sangat lah. Nak buat apa lah dekat dia tu? Degil sangat. Eh. Yang kuat-kuat. Dia dengar tu. Dia kata kan. Oh dia cakap ke tadi? Hmm. Cakap apa? Hmm? Dia cakap apa? Dia cakap tak suka Aiman. Eh, apa hal pula? Mana dia cakap? Dia duduk diam je. Tadi dia suka Aiman sebab Aiman je nak pegang dia. Lepas tu dia dah tak suka dah? Lepas tu dia nak nangis. Aiman, tiap ada susu untuk Aiman. Okey. Aiman, jom main benda ni. Kena duduk sini lah. Ha. Mayalah, Aiman nak jauh-jauh buat apa? Okey. Okey, jom main benda ni. Tak lah main. Dia tak payah main. Dua. Main. Saya sayang. I will never fall in love again. Dengarlah dia nyanyi. Sorry. Okey lah, nyanyi lagi sekali. Dah, dia tak nak nyanyi dah. Dia kata Aiman okay, tak ada lagu Roger. Pergi panggil Aiman boleh? Cakap T.A. cakap sorang-sorang. Kenapa ni? Konten je. Malah lah yang Aiman pergi panggil Aiman sekejap. Mana kameranya? Ah? Kameranya ni? Adalah kameranya. Ada? Ada. Cepatlah panggil Aiman. Aiman! Okey. Okey. Ha? Ah, okey, alright. Kau ada. Kamu dia? Lah, patut dia. Kamu kan selalu nampak dia main dengan dia. Kenapa? You. You beli kat mana? Ha? You beli kat mana? Ha. Kutip. Beli. Kutip. Kamu nak cakap dia buruk ke? Simpan tau, jangan masuk dalam. Am, sinilah. Sinilah. Kalau Am takut lagi dia suka. Tak. Am takut kan? Tak lawak. Dia kata Am takut. Dia kata bestnya Am takut. Tak, tak payah takutlah. Sini je. Lepas tu, Tia panggil sebab benda ni? Ha? Kenapa? Sebab Tia nak ajak borak. Ha? Bukan T.A. Dia cuma suruh T.A. sampaikan kat Am je. Kenapa? Mengucap. T.A. mengucap tak ya? Kenapa? Mengucap. Mengucap. Kenapa nak kena mengucap? T.A. mengucap tak ya? Ya Allah. T.A. Amor kat mana Amor? Atas, nak letak ke Jin? Peganglah, pegang. Tak. Pegang. Tak. Tak ada siapa berani pegang dia tau. Tak ada mengucap. Dapat merubah bui. Tak gelap.
Dia memang suka main patung ni. Oh ni yang korang beli kat JJJ tu kan? Hmm. Belilah benda macam ni, boleh makan. Tak tahu, aku nama biasa tapi dia enak sangat. Biarlah, semua orang tak suka awak kan? Ram, ini kalau jual lah, mahal ni. Mana Am? Tak habis lagi cakap dengan dia. Am mana? Am mana? Rin, sekejap. Am! Ya, awak duduk sini, awak duduk sini. Kita lihat. Sini lah. Boleh. Tak lawak lah. Ya. Tak lawak ya. Ni yang nak duduk situ. Okey, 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 okey dah. Sekilah, Am takut. Oh, awak takut? Oh, dah jadi dah macam dia ni. Okeylah, geng. Kalau korang rasa video ni best, komen best. Okey geng, kalau korang rasa video ni best, korang jangan lupa komen best. Kita jumpa lagi next video. Jangan lupa like, subscribe and share. Bye!